Tuh, eh, eh, eh. Abu sana, abu, abu, abu. Abu. Abu, eh. Ini bajunya, eh. Ini bajunya, ini bajunya. Pakai baju dulu. Nak baju tu kan yang telana tu nak baju, baju tu baju. Tu namanya baju. Kok kaki dipakai dimasukin, tangannya dimasukin, iya, ya, ya. Tangannya masukin. Dadah, ayo dadah, dadah. Mimi, mimi, mimi. Tengesan, tengesan, tengesan. Tengesan nih.